Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Bertemu kembali uh, Cikgu Linda dalam tuition online percuma anjuran uh, Majlis Datuk-datuk Negeri Melaka dengan kerjasama Jabatan Pendidikan Negeri Melaka dan pejabat uh, pendidikan daerah Jasin. Uh, hari ini uh, Cikgu nak bawa anak-anak semua uh, tajuk matematik tingkatan 4 KSSM ketaksamaan linear dalam dua pemboleh ubah. Okay, tajuk ini terbahagi kepada dua bahagian, uh, iaitu ketaksamaan linear dalam dua pemboleh ubah dan sistem ketaksamaan linear dalam dua pemboleh ubah. so pagi ni cikgu nak tengok dulu kita akan tengok dulu apa yang dikatakan ketaksamaan linear dalam pembuli ubah sebenarnya uh, tajuk ketaksamaan linear ni anak-anak telah pun belajar semasa di tingkatan 1 uh, dalam bab 7 eh jadi masih ingat tak lagi dengan simbol-simbol ketaksamaan yang anak-anak dah belajar semasa di tingkatan 1 dulu okey kalau anak, anak perhatikan dekat sini ada empat simbol ketaksamaan eh yang pertama kita boleh kata lebih besar daripada. Okey simbol eh simbol macam ni dipanggil lebih besar daripada. Kemudian simbol yang kedua kurang daripada. Simbol yang ketiga ada tanda lebih besar dan ada tanda sama dengan dekat bawah ni. Okay, dia dipanggil lebih besar daripada atau sama dengan Dan yang satu lagi yang terakhir Ada simbol kurang daripada Tetapi ada juga tanda sama dengan dekat sini Jadi kita panggil dia kurang daripada atau sama dengan Alright Jadi kesemua uh, simbol ketaksamaan ni Kita boleh gunakan uh, dalam ketaksamaan linear dalam dua pemboleh ubah yang kita akan kupas sebentar lagi. Okey. Apa yang dikatakan ketaksamaan linear dalam dua pemboleh ubah, eh kita lebih sebenarnya fokus kepada titik-titik koordinat yang berada dalam rantau uh, yang kamu boleh perhatikan yang ada pada skrin ini. Okey. Jadi, jenis-jenis uh, rantau yang terhasil pada satakates apabila suatu garis lurus dilukis. Uh, ini kita kena fokus dekat sini. Kalau anak-anak perhatikan, kita ada empat jenis uh, keadaan atau ada empat keadaan garis lurus. Yang mana kita ada satu garis lurus yang naik ke atas. Kita ada satu garis lurus yang turun ke bawah. Ada garis lurus yang melintang dan ada garis lurus yang menegak. Eh? Jadi garis lurus yang naik ke atas ini bersamaan persamaannya adalah y sama dengan mx tambah c. Eh, yang turun ke bawah ini kecerunannya adalah negatif M adalah kecerunan Sebenarnya dia ada kaitan dengan tajuk tingkatan 3 yang anak-anak dah belajar iaitu uh, tajuk garis lurus. Ha, eh? Dalam tajuk garis lurus, yang mana persamaan garis lurus adalah bersamaan dengan Y sama dengan MX tambah C. Okey. Saya rasa benda ni, cikgu rasa benda ni tak asing lagi pada anak-anak. Okey, kita tengok eh. Okey. Y sama dengan MX tambah C. Okey, ini untuk garisan yang naik ke atas macam tu. Eh? Manakala, eh manakala untuk garisan yang turun ke bawah macam ni, okey, persamaan garis lurusnya ialah y sama dengan negatif mx tambah c. Okey, cikgu ulang sikit tentang uh, persamaan garis lurus dahulu sebelum kita teruskan kepada ketaksamaan ini dalam dua pembuli ubah. Kemudian uh, untuk untuk garisan melintang ni okay, Persamaan dia adalah Y sama dengan H uh, H tu bermaksud nilai yang kita boleh baca pada paksi Y uh, Maksudnya okay, dia ada uh, Sekejap eh. Okay, dia ada bacaan dekat sini. Uh, itulah sebenarnya dia punya H dia nilai lah Mungkin negatif 1, mungkin negatif 2 eh? Dia bergantung kepada di mana garisan itu memotong paksi Y Kemudian kalau kita perhatikan Ada garisan menegak macam ni eh? Mencancang Tadi garisan tu mengufuk Sekarang garisan lurus ini mencancang Okey, maka kalau kita perhatikan persamaan garis lurus dia ialah X sama dengan K. Kenapa garis lurus tu dinamakan X sama dengan K? Kerana dia akan memotong eh, pada paksi X. So nilai ni, nilai yang cikgu tandakan ni dia adalah nilai K. K bermaksud boleh jadi negatif 1, negatif 2 dan sebagainya. So mana-mana garis yang menegak, Eh seperti itu tak kira lah di sebelah aa, aa, apa kanan paksi y atau di sebelah kiri paksi y dia akan memotong pada satu aa, titik atau nilai di paksi x maka garisan itu dinamakan x sama dengan k k itu ialah apa apa nilai yang dia potong di paksi x aa, macam ni h ni apa apa nilai yang dia potong di paksi y yang ini apa-apa nilai yang dia potong pada paksi X. Okay. Ha, ah, eh? That's why dia kata X sama dengan. Sebab apa-apa nilai X lah. Yang ini Y sama dengan. Okay. Yang ini Y sama dengan. Apa-apa nilai Y. Alright. Okay. Jadi kalau anak-anak dah kenal pasti kesemua garis lurus ini, jadi tidak ada masalah untuk kita mengenal pasti pula jenis rantau yang terhasil pada satakates ni. Ini, ini, ini satakates. Kenapa kita panggil dia satakates? Dia ada paksi X dan paksi Y. Maka keseluruhan set ini kita panggil dia sebagai satakates. Eh? Yeah. Dan pada sata kates tu ada satu garis lurus yang dilukis. Alright. Jadi apabila kita melihat pada garis lurus itu, kita perhatikan seolah-olah garis lurus itu membahagi sata ini kepada dua rantau. Rantau atas dan rantau bawah. Ha. untuk garis saya ni, ini adalah rantau atas, yang ini adalah rantau bawah. Okey. Kemudian yang ni pula garisan melintang kita ada rantau sebelah atas dan kita ada rantau di sebelah bawah. Eh, okay. kemudian garisan yang ketiga ni yang menegak kita ada rantau sebelah kanan dan juga rantau sebelah kiri. Alright. So apakah kaitan titik-titik koordinat yang terdapat dalam rantau-rantau tersebut? Maknanya adakah dia berada di rantau atas atau di rantau bawah tu? Apa dia punya kaitan dia? Alright. So kita akan katakan eh poin pertama kita semua titik yang berada pada garis lurus memuaskan persamaan y sama dengan mx tambah c. Maksudnya apa-apa sahaja titik yang ada pada garis lurus ni Tak kisah dia dekat mana-mana pun Asal dia dekat atas garis lurus Tak kisah dia de de dari kategori yang Satakates yang pertama ni ke Atau yang kedua ni ke Atau yang ketiga atau yang keempat Mana-mana titik yang duduk di atas Garisan tu eh, Dikatakan memuaskan persamaan Y sama dengan MX tambah C. Maksud memuaskan dekat sini adalah nilai Y dia adalah sama dengan nilai mx MX tambah C. Maknanya kalau nilai dia 3, MX tambah C ni pun nilai dia 3. Nah, tu maksud dia, dia memuaskan. Eh, dia memuaskan. Itu maksud dia. Ha. Semua titik pula yang berada di rantau atas, cikgu panggil rantau atas ni sebagai RA eh, rantau atas. Nah, hmm, eh? RA memuaskan ketaksamaan y lebih besar dari mx tambah c. Eh, y lebih besar dari mx tambah c. Apa maksud y lebih besar dari mx tambah c tu? Maksudnya katalah Y ini 5 mungkin MX tambah sini 3. Ha, tu maksud dia. Eh, Nilai Y itu mesti lebih besar daripada nilai MX tambah C. Ha, itu yang dikatakan memuaskan ketaksamaan ni. Alright. Kemudian semua titik yang berada di rantau bawah. Eh, cikgu saya kelebarkan dia sebagai RB. ya. Eh. RB rantau bawah. Okay. So maknanya kalau kita nak tulis Kita kata ni RA Ini RB Alright So ni RA Ini RB Okay Yang ini RA Yang ini RB Okay. Untuk yang uh, yang seterusnya ni kita akan kata R, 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 RKA lah. Selalunya saya akan ubah sikit lah. R, K, A dan ni R, K, -A. rantau kanan dan rantau kiri So, semua titik yang berada di rantau bawah Cikgu pergi balik Memuaskan ketaksamaan Y kurang sama dengan MX tambah C eh, Bermaksud mungkin Y ni 3, MX tambah C ni 5 ah, ha, Ini bila kita masukkan nilai ke dalam Uh, y dan juga kita masukkan nilai ke dalam x dan juga c. Alright. So <tuh> ini adalah kaitan titik-titik koordinat yang berada dalam rantau tersebut. Nah, maknanya apa saja yang berada di sebelah atas ni dia akan jadi y lebih besar dari mx tambah c. Yang sebelah bawah ni y kurang daripada mx tambah c. Okey, tapi kita jangan uh, Fokus pada yang ni dulu, kita akan tengok kepada slide yang seterusnya. Okey, kita tengok contoh dulu eh, macam mana kita nak tentukan. Alright, ini adalah soalan objektif yang ada kaitan dengan apa yang cikgu bincang sebentar tadi. Alright, kita ada beberapa ketaksamaan dekat sini. Jadi soalan dia adalah antara koordinat berikut yang manakah memuaskan X kurang daripada 6 Y kurang daripada X Dan 2X tambah 3Y lebih besar sama dengan 12 So kalau kita perhatikan sebenarnya eh, Cikgu highlight kan Kalau kita perhatikan sebenarnya semua ni adalah persamaan asalnya datang dari persamaan garis lurus. Ha, tadi kan kita dah bincang kan. Okey, jadi kalau kita perhatikan ha? kalau kita tengok sini x kurang daripada 6 datang daripada x sama dengan 6. Eh? Datang dari persamaan X sama dengan 6 Ni macam X sama dengan K X sama dengan uh, K lah tadi eh? Manakala Y kurang daripada X Datang dari Y sama dengan X okay, Semua persamaan Kemudian Y sama dengan X ialah Y sama dengan MX tambah C M nya 1 C nya kosong ha, Ini kalau orang faham uh, garis lurus Dia tahu apa yang cikgu masukkan dengan Y sama dengan X Ok Kemudian satu lagi persamaan 2X ketaksamaan samaan sorry Tambah 3Y Lebih besar sama dengan 12 Ok so dia sebenarnya datang dari satu persamaan Linear dalam dua pemboleh ubah X dan Y eh, sama dengan 12. So dia sebenarnya boleh juga di, di, dijadikan sebagai y sama dengan mx tambah c. Eh? Asalkan dia ini dipanggil garis tu lurus. Okay? Persamaan ini dipanggil persamaan garis lurus. So, tapi fokus kita hari ni ialah kita nak menentukan koordinat yang ada dekat dalam uh, jawapan a, b, c dengan d ni. Yang mana satu yang memuaskan ketaksamaan yang dia beri. So mana satu ketaksamaan dia ni tadi. Kalau kita perhatikan ni kan, eh? kita samaan dia x kurang daripada 6, y kurang daripada x dan 2x tambah 3y kurang daripada 2 12. Eh? Okey, so apa kita nak buat ialah kita ambil satu persatu koordinat sebab A, B dengan C dengan D tengok adakah setiap satu koordinat itu boleh memuaskan ketaksamaan-ketaksamaan berikut. Okey. Kalau kita ambil koordinat 2 dan 3. Ha, eh? Dia senang aja sebenarnya. Sebab koordinat kita terdiri daripada koordinat X dan koordinat Y. Ketaksamaan kita juga terdiri daripada X dan nilai-nilai X dan nilai-nilai Y. Eh? Yang berkaitan dengan nilai X dan nilai Y. Maka kalau kita ambil 2, 3. Alright. So kalau kita tengok sini Ini adalah koordinat X Ini adalah koordinat Y So kalau dia kata X kurang daripada 6 Kita perhatikanlah X dia ni Adakah 2 kurang daripada 6? Ya betul Kan betul okay, Syarat yang pertama Ok Tapi syarat yang kedua Adakah Y kurang daripada X? Ok ini Y eh, Ini Y Ini X Y 3 X 2 Adakah 3 kurang daripada 2? Tak kan? 3 lebih besar dari 2. Maknanya kat sini dia terbalik. Eh, Dia jadi Y lebih besar daripada X. Maka otomatik jawapan A ni kita tak boleh pilih. Ha, ini cara kita jawab kita satu. Yang berkaitan dengan tajuk ini. Okey bagaimana dengan soalan yang kedua? Kita tengok. Sorry jawapan yang kedua. Jawapan yang kedua dia tulis... Koordinat dia adalah 3, 2. Okey, tengok syarat yang pertama. 3, eh, 3 adalah, uh, sekejap. Okey, 3, adakah dia kurang daripada 6? Ya, X kurang daripada 6. Adakah Y kurang dari X? Adakah 2 kurang dari 3? Ya. Hmm, ya. Yeah. Dua kurang dari tiga. Ha, maknanya syarat yang pertama lepas. Syarat yang kedua pun lepas. Kita tengok syarat yang ketiga. Apa kita buat? Kita masih lagi dengan koordinat X dan Y yang sama. Kita masukkan nilai X dekat sini. Nilai Y dekat sini. So kita masukkan. Kita tengok. Dua darab dengan tiga. Sebab nilai Y. Nilai X ialah tiga. Tambah dengan tiga darab dengan dua. So kita tengok 2 tambah 3 berapa? 6 3 darab 2 So 2 darab 3 6 3 darab 2 pun 6 Hasil dia 12 So boleh tak kita masukkan dalam syarat pertama Okey, Tengok cikgu buat perbandingan eh? Nanti tengok, tengok kat sini Mungkin lebih jelas 2x ialah 6 Tambah dengan 3y ialah 6 Adakah dia lebih besar atau sama dengan 12? Okey, kita ambil dia sebagai Syarat dia apa Syarat dia Sama dengan 12 Maka dia juga memenuhi kan Memenuhi uh, Syarat yang ketiga So bila dia memenuhi ketiga-tiga syarat Maka bolehlah kita pilih B sebagai jawapan Okey kalau kita nak kaji dengan lebih lanjut, kita tengok pula jawapan C dengan D. C apa yang menyebabkan syarat mana yang dia tidak penuh? Bila dia kata kalau kita tengok, okay. Sekarang saya nak tunjukkan, eh, katalah kalau soalan macam ni kan, alright? Jadi kita kaji semua supaya kita nampak macam mana kita nak selesaikan soalan yang sebegini, alright? Kalau titik empat empat eh, titik 44 kalau kamu perhatikan bila tengok syarat x kurang daripada 6 okeylah betul 4 kurang daripada 6 bila kita tengok syarat y kurang daripada x kat sini dah dah ada sesuatu lah maksudnya 4 sama dengan 4 y sama dengan x kita nak syarat dia y kurang daripada x maka maka syarat kedua tidak dipenuhi jadi yang ini pun bukan jawapan lah. Alright. Kita memang dah jumpa jawapan. Tapi ini cikgu nak tunjuk saja macam mana benda ni efek dia. Eh? Okey. Kemudian kalau kita tengok soalan D. Eh, jawapan D. 6 dan 3. Okey. Kalau kita tengok 6 dan 3 pula. Adakah, adakah X dia kurang dari 6? Tengok syarat pertama. Tapi kat sini kita nampak X dia ialah e, 6. Eh, X dia ialah 6. 6. Maka Sorry. Okey, maka okay. Nah, syarat pertama tu dia tak penuhi dah. So bila dia tak penuhi maka D juga bukan jawapan. Walaupun kita dah jumpa jawapan C, jawapan dia adalah B Tapi cikgu nak tunjukkan kesan dia Macam mana kamu nak menentukan jawapan tu eh, Sebab katalah tiba-tiba jawapan ni terletak dekat D Tentulah kamu kena uji setiap satu titik juga Adakah setiap koordinat itu boleh memuaskan ketaksamaan-ketaksamaan yang diberi dalam soalan Okay Alright, so kita pergi ke soalan yang seterusnya Soalan yang seterusnya, tengok contoh kedua, titik S 54 berada di rantau yang memuaskan X lebih besar dari kosong, Y lebih besar dari kosong dan ha, satu ketaksamaan linear. Okey, nampak tak kat sini? Bila dikata berada di rantau yang memuaskan X lebih besar dari kosong, tengok 5 lebih besar dari kosong. Ha, so, dia memang memuaskan rantau itulah, dia duduk kat situ lah. Kemudian Y lebih besar dari kosong. Tengok Y dia 4. Memang lebih besar dari kosong. So dia nak soalan ni dia nak satu lagi ketaksamaan linear yang dua yang satu titik ni boleh memuaskan. Maksudnya boleh puaskan yang mana? Adakah dia boleh memuaskan X tambah Y kurang dari 5? Atau 3X tambah 2Y kurang dari 15? Atau 2X tambah Y lebih besar dari 12? atau X tolak Y lebih besar dari 10. Ha. Jadi nak tahu kita buat kaedah yang sama. Dia senang je. Tajuk ni selalu pelajar takut sebab dia macam tak nampak. What's going on? Maksudnya apa yang berlaku ni cikgu sebenarnya? Mana kita nak tahu titik tu memuaskan ke tak memuaskan? It's very simple. Titik itu adalah satu titik koordinat yang ada nilai X dan nilai Y ketaksamaan linear kita pula adalah asalnya persamaan linear yang terdiri daripada y sama dengan mx tambah c. m dan c adalah pemalar, x dan y itu datang dari koordinat. Okey, jadi bermaksud kat sini kalau kita kaji soalan A ni, eh soalan A ni kita ada sorry, jawapan A. Jawapan A, dia kata X tambah Y kurang dari 5. Koordinat kita ialah koordinat 5, 4. Di mana 5 adalah koordinat X, 4 adalah koordinat Y. So, what we do ialah kita ambil je nilai 5 tu, kita masukkan dekat X. Ni eh. Ya. Kita tambahkan dengan Y sekejap eh. Aha. Kita tambahkan dengan Y iaitu 4. Mana dapat ni? Dari sini ya. So nilai ni berapa nak? 9. Adakah dia kurang daripada 5? Tidak. Maka adakah ini jawapannya? Bukan. Tu bukan jawapan. So A bukan jawapan lah. So tentulah kamu dah boleh agak dah step seterusnya nak buat apa. Sama juga gantikan nilai koordinat x dan y ke dalam ketaksamaan linear tersebut. Kemudian tengok kesan dia. Adakah dia mengikut syarat tu, lebih kecil atau lebih besar tu? Ha, eh dia dia, dia, dia cuma bermain dengan nilai saja. Dia bermain dengan koordinat tu, kemudian nilai tu macam mana kita nak transfer dia ke dalam ketaksamaan tu? Ha, ingat ketaksamaan tu dia jadi dipanggil ketaksamaan sebab ada simbol ketaksamaan. Dia sebenarnya asalnya datang dari perkata daripada persamaan, bentuk am persamaan garis lurus. Bentuk am persamaan garis lurus ialah y sama dengan mx tambah c. M dan C adalah pemalar. Biasa sebut pemalar dia adalah nombor tetap. X dengan Y tu adalah datang dari ko koordinat. Ha, eh, okey. So, kalau kita tengok pula jawapan B. So, A bukan jawapan eh. Kita tengok jawapan B. Kita ada 3X tambah 2Y kurang dari 15. So, again, titik kita ialah 5 dengan 4. So, kita gantikan X dengan 5. Kita gantikan Y dengan 4. So, kita kira dulu. Jangan... Uh, Kesan dia kita tengok kemudian. Kita kira dulu. Sebab kalau tak kira, tak nampak kesan. Jadi, 3 darab dengan 5 berapa? Okey, 15. Tambah 2 darab 4, 8. 15 tambah 8, 23. Adakah 23 kurang dari 15? Jawapannya tidak. Bila jawapannya tidak, otomatik B juga bukan jawapan. Ha, nampak tak cara kita buat Ha, eh? Selagi tak jumpa jawapan, you have to go to ni lah. Uh, bergerak lah daripada A pergi B pergi C. Uh, sebab tu je kaedah yang paling mudah lah. Eh? Dia yang sebenarnya ialah uh, kita rasa macam lah lambat lah cikgu. Uh, soalan objektif nak kira macam tu. Ya, yeah. kamu rasa macam lambat. Tapi sebenarnya itulah konsep dia. Kalau kamu dapat pegang konsep bahawa koordinat itu nilainya mesti dimasukkan dalam setiap ketaksamaan tu untuk melihat kesan besar kecil itu sebab kesan besar kecil itulah yang kita kan kata kalau dia boleh puaskan benda tu itu yang kita kata dia memuaskan ketaksamaan tersebut. Ha eh. Jadi kalau kita tengok soalan C pula, eh, jawapan C pula 2x tambah y adakah dia lebih besar dari 12 okey kita test x adalah 5 lagi sekali y adalah 4 2 darab 5 berapa 10 10 tambah 4 14 adakah 14 lebih besar dari 12 ya ya eh jawapannya ya maka maka jawapan kamu adalah c ha Biasanya kalau dah jumpa jawapan tak perlulah kira lagi Tapi kita nak tengok kesan Saya guna kamu tengok kesan dia Sekarang tengok jawapan D okay, Jawapan kita memang C eh Cuma kita nak tengok jawapan dia Macam mana kita nak tengok kesan dia X tolak Y lebih besar dari 10 Okey, Berapa kita punya Y? Eh sorry berapa kita punya X? 5 Y kita 4 Jadi 5 tolak 4 no. Saya tulis dulu dia punya ketaksamaan Macam tadi Adakah X tolak Y lebih besar dari 10? X ialah 5, Y ialah 4. Jawapan dia 1. Adakah 1 lebih besar dari 10? Jawapannya tidak. Maka, maka D juga bukan jawapan. Bukan jawapan. Ha, nampak tak? Eh? So dah, dah tahu tak macam mana nak selesaikan soalan begini Kalau kamu jumpa dalam soalan-soalan perperiksaan kamu Tak kira lah ujian ke percubaan SPM ke eh, Dan SPM sebenar tu sendiri Okay So sekarang kita pergi ke slide yang seterusnya Eh, Ha, sekarang ini cikgu nak kamu tengok apakah kaitan antara rantau yang terhasil dengan simbol ketaksamaan yang terdapat pada ketaksamaan linear dalam dua pembuli ubah. Okey. So ini adalah satu garis lurus y sama dengan mx tambah c di mana m-nya adalah positif, eh cikgu dah terangkan awal tadi, naik ke atas m positif, c itulah dekat mana dia potong paksi y, eh maknanya ni nilai c ni ...adalah dekat sini. Ni C. Ha. C juga dikenali sebagai pintasan Y. Ha. Berguna juga maklumat ni nanti bila-bila kita mungkin guna. Especially masa nak jawab. Sebab tajuk ini, dia sangat berkait rapat dengan tajuk... ...garis lurus yang kamu belajar tingkatan 3. Maknanya tajuk ini adalah... ...first dia adalah kesinambungan daripada tajuk tingkatan 1... Ah, bab tujuh eh, ketaksamaan linear. Kemudian dia juga sangat berkait rapat dengan tajuk tingkatan tiga garis lurus. Okay. So kenapa cikgu kata garis lurus? Sebab semua garisan yang ada pada sata kates yang kita kaji uh, dalam ketaksamaan ini merupakan uh, garis lurus. Eh semua gambar garis ni adalah garis lurus. Dia tidak melibatkan garis lengkung dan sebagainya. Jadi sebenarnya ketaksamaan linear itu adalah hasil daripada persamaan linear atau persamaan garis lurus. Eh okey jadi Sebenarnya Max ni dia adalah benda yang sama je Tapi dia guna istilah dia Dia ubah-ubah sikit Tapi dia kalau kita faham betul-betul konsep Dia adalah benda yang sama Garis lurus itu persamaan dia Bentuk amnya ialah Y sama dengan MX tambah C Okay Y sama dengan MX tambah C Jadi kadang-kadang dia disebut persamaan garis lurus Ada waktu dia disebut persamaan linear ha? Ada waktu dia disebut fungsi linear tapi jangan risau. Ketiga-tiga benda tu mewakili garis lurus. Garis lurus. Okey. Ha, jadi dia adalah benda yang sama. Cuma secara amnya, persamaan garis lurus adalah Y sama dengan MX tambah C. Di mana... M adalah pemalar atau kecerunan sebenarnya dan C adalah pintasan Y. Y dan X ini merupakan koordinat koordinat yang memuaskan ke uh, memuaskan persamaan. Maknanya koordinat tu dia duduk atas ni. Dia duduk atas garis lurus ni. Ha, maknanya y y dengan x ni dia duduk dekat sini. Kat mana-mana lah sini. Sini sepanjang garisan tu dia duduk. Ha, ni koordinat x y kamu. Eh ha? ni koordinat x y kamu. Ha. Dia ada banyak lah macam-macam lah ni Kalau ni x, y ni mungkin x1, y1 Sebab dia berbeza lah ha. Koordinat yang berbeza Tetapi kesemuanya Duduk pada garisan lurus tersebut ha. Itu dia katakan Semua titik-titik ni akan memuaskan Persamaan linear ini. Okey, jadi tajuk kertas samaan linear ni sangat berkait rapat dengan persamaan linear. So janganlah rasa keliru dan sebagainya kerana konsep asas dia adalah konsep garis lurus dan bila dia letakkan simbol ketaksamaan maka persamaan garis lurus itu atau persamaan linear itu otomatik menjadi ketaksamaan linear. Ha? So garis lurus mempunyai m positif adalah seperti yang kamu nampak yang cikgu tunjukkan ni dengan anak panah ni Kemudian anak panah ke atas menunjukkan rantau atas iaitu rantau yang lebih besar ataupun uh, dia akan menggunakan simbol ketaksamaan lebih besar. Okey, sekarang ni cikgu tu nak cerita pasal rantau ni bermaksud bila kamu berjumpa dengan soalan begini, kamu kena tahu uh, rantau atas tu bagaimana keadaan dia. Ha, kalau macam ni tak apa dia dah warna-warnakan kan? kan? Ha, kamu dah nampak dah, dah label dah pun rantau atas, rantau bawah. Kalau dalam soalan dia tidak ada label ini dan warna-warna ni. Jadi apa kamu kena buat untuk menentukan sesuatu rantau itu adalah rantau yang duduk di atas atau rantau yang duduk di bawah eh? Jadi kamu kena buat ialah kamu biasakan diri kamu melukis anak panah. Maknanya kalau kita buat anak panah ke atas bermaksud kita sedang menunjukkan Rantau yang lebih besar. Yang mana simbol ketaksamaan dia adalah lebih besar. Eh? Lebih, lebih besar. Okey. Kemudian kalau kita kata rantau dia duduk kat bawah. Eh? Anak panah ke bawah. Ha. ni kita akan guna ni kaedah menukis anak panah ke atas ke bawah ni ha. dan ketaksamaan yang kita gunakan adalah lebih kecil maknanya ni Y lebih besar ni Y lebih kecil Ni Y maknanya kawasan atas ni adalah Y lebih besar dari MX tambah C kawasan bawah ni lah Y kurang daripada MX tambah C tu maksud dia So mana-mana titik yang duduk dekat sebelah atas ni eh, Yang sebelah atas ni Koordinat dia bila kita kira Nilai Y dia nanti akan lebih besar daripada MX tambah C Mana-mana koordinat titik yang kita jumpa dekat sebelah bawah ni Nilai Y dia akan jadi lebih kecil daripada nilai MX tambah C Ha, eh, okey. Kemudian kita pergi ke slide yang seterusnya. Lebih kurang sama juga Kalau kita ada garis lurus ke bawah Kita dah tahu tadi Kecerunan dia negatif eh, Kecerunan dia negatif Maka uh, okay, Sekali lagi dekat sini C dia Ni C dia eh, Itu adalah pintasan Y dia So garis lurus mempunyai M negatif Anak panah ke atas menunjukkan perantau atas iaitu lebih besar eh, maknanya uh, kalau saya tulis kalau garisan ni lah y negatif mx tambah c maknanya sebelah atas ni akan jadi y lebih besar dari negatif mx tambah c Okey, kenapa cikgu dia negatif mx tambah c sebab garis lurusnya adalah garis yang berkecurunan negatif negatif ah ha, eh okay. kemudian rantau bawah pula kita kena lorekkan dia ke sebelah bawah atau buat anak panah ke bawah menunjukkan apa-apa koordinat yang duduk di bawah garisan ini akan duduk di rantau bawah dan nilai y dia nilai y dia akan jadi kurang daripada negatif mx tambah c Okey, boleh tak anak-anak? Alright, so apa-apa koordinat dekat bawah ni, okey tak kisahlah kat sini ke dekat sini ke, dia akan ada koordinat x y juga kan? Okey, jadi nilai y dia ni akan jadi lebih kecil daripada nilai negatif mx tambah c. Ha. Manakala kalau titik-titik yang kat sebelah atas ni, dia ada koordinat x y juga kan? Okey, nanti nilai y dia ni akan jadi lebih besar dari nilai negatif mx tambah c. Yang dimaksudkan dengan lebih besar lebih kecil Dia hanya cerita pasal nilai je Kita tahu dah kan nilai mana Nombor lebih besar nombor mana lebih kecil Itu kita dah belajar dari sekolah rendah lagi Jadi kita hanya Memasukkan saja nilai koordinat itu Dalam ketaksamaan tu Kita terus nampak Nilai mana itu ada lebih kepada uh, Logik dan common sense saja Kita tahu lima lebih besar Dari tiga kita tahu Negatif tujuh Uh, lebih kecil daripada negatif 5. Uh, jadi benda-benda tu bila kita buat pengiraan kita akan jumpa nanti. Okey, yang mana lebih besar, yang mana lebih kecil. Dia bergantung kepada pengetahuan kita tentang nilai-nilai nombor yang kita belajar semasa sepanjang kita bersekolah lah. Okey. So, uh, kalau kita tengok gambar yang seterusnya, okey, garis lurus ini kecerunan dia adalah sifar, M dia sifar. Anak panah ke atas akan menunjukkan rantau yang lebih besar. So, mana-mana titik koordinat dekat atas. Eh, koordinat dekat atas. Eh, Y dia akan lebih besar daripada nilai yang dekat H. Ni H eh. Ni H. So, mana-mana Y dekat atas akan lebih besar. Of course lah kan. Kita lebih naik ke atas kan dia lebih besar nilai dia. Ha, kalau H tu katakan H tu ialah 1. So, 2 mesti lebih besar dari 1. Eh, katalah H ni 1. Eh, atas ni 2 lah katakan. Ni 2, 3, 4, 5. Of course, 2 lebih besar dari 1. Y lebih besar. Eh, so, kawasan atas ni akan jadi Y lebih besar daripada H. Eh, kalau H tu 1, Ah ha, uh, y maybe 2, maybe 3, maybe 4, maybe 5. Any values of y yang ada di sebelah atas. Ah. Ha. kalau kita nak cerita pasal di sebelah bawah, okey, sini bermakna apa saja nilai y dekat bawah ni adalah lebih oh sorry yang ini bukan h sama dengan 1 ini adalah h dia di sini h dia sama dengan negatif 1 maaf So kosong pun boleh jadi nilai Y yang lebih besar daripada negatif 1. So apa saja nilai di sebelah bawah. Contohnya kita ada koordinat kalau sini negatif 1. Aa, sini maybe negatif 2. Negatif 4. So kita tahu dah negatif 4 itu memang sentiasa kurang dari negatif 1. Jadi kita akan tulis Y kurang daripada H. Ha, sebab kita tahu negatif 4 kurang dari negatif 1. Itu maksud dia. Kita masukkan nilai dan kita tengok menggunakan logik dia. Ha, Max memang macam tu kan? Kita boleh nampak logik dia dekat situ. Ha, eh, okey. So, kita pergi ke uh, satu yang seterusnya. Apakah kaitan antara rantau yang terhasil dengan simbol ketaksamaan yang terdapat pada ketaksamaan ini pada dua pembuli ubah? kita ada satu garis lurus x sama dengan k Okey, katakanlah k ini nilai dia ialah negatif 1 maka kalau kita pilih rantau di sebelah kanan nak tahu sama ada uh, x itu lebih besar daripada k kita ambil satu satu nilai uh, x katalah dekat sini okey kosong, eh, sini kosong, satu, dua, ok, tiga. So, tiga, K kita satu, ni K kan, okay, ni K, okay, K kita satu, adakah tiga lebih besar dari, K kita negatif satu. So, adakah tiga kita lebih besar dari negatif satu, ya, yeah. 3 tiga lebih besar dari negatif satu. Maka, mana-mana titik yang duduk dekat dalam rantau yang sebelah sini, nilai X dia memang sentiasa lebih besar daripada K. Daripada negatif 1 lah untuk kes yang ni eh. Dia garis dia tak semestinya dekat situ saja eh. Okey, kemudian kalau kita pilih rantau di sebelah kiri dan kita pilih satu titik kalau sini kosong, okey, negatif 1, negatif 2, negatif 3, negatif 4, negatif 5, negatif 6 dekat sini. Alright. So kalau kita nampak negatif 6 kat situ bermaksud kita, kalau kita nak kaitkan dengan persamaan ni dia duduk sebelah kiri kita ubah dia menjadi ketaksamaan adakah X itu kurang daripada K adakah negatif 6 itu kurang dari negatif 1 ya ha, nampak tak dia lebih kepada logik sahaja kita nampak benda tu eh? Sebelum ni kita tak nampak sebab kita tahu X tu apa cikgu, K tu apa, Y tu apa, MS tambah C tu apa. Jangan risau. Kita dah, dah, dah tahu saja tadi cikgu dah terangkan semua benda tu. Kita hanya concern pada X dengan Y saja. Mana kita nak dapat nilai X dengan Y? Kan kita ada dekat satah kartes ni. Dekat satah kartes kan kita akan ada koordinat X dan Y. Setiap satu titik tu adalah satu pasangan X dan Y. Jadi kita ambil nilai X dan Y tu Kita masukkan dalam ketaksamaan tu ha, Untuk kes ini dia tidak melibatkan MX tambah C Kita hanya melibatkan X saja Kita ambil koordinat X saja Dan kita tengok fokus pada X, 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 X X, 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 X ha, Kalau kita pergi balik ke slide yang sebelumnya tadi ha, macam ni, mana-mana koordinat dekat dalam Bahagian atas ni Koordinat XY ni Kita boleh masukkan dalam Y sama dengan MX tambah C ni Kita tengok nilai dia Biasanya M dengan C tu memang dah ada lah Dalam persamaan yang diberi tu Nilai M pemala C pemala tu dah ada dah Yang tak ada nilai dia Y dengan X saja. So kat mana nak dapat nilai uh, Y dengan X ni Dekat koordinat ni Kita masukkan Y pergi Y X pergi X Okay Alright So uh, kita tengok apa yang kita ada lagi. Alright, macam mana kita nak melorik rantau yang memuaskan satu ke tak sama alinnya. Ha. tadi kita kita tentukan titik-titik yang duduk dekat rantau kan. Sekarang kita nak lorik macam ni kita nak lorik So tadi cikgu dah tunjuk dah kita boleh menentukan rantau tu dengan menggunakan anak-anak panah kecil yang cikgu lukis tadi kan. Okay, jadi sama juga bila kita nak melorik sebelum kita melorik langkah pertama adalah tentukan dulu rantau mana yang kita nak atas ke bawah ke kiri cara menentukan ialah dengan menggunakan anak panah yang tadi tu okey nanti bila kita buat soalan nanti cikgu rasa kamu akan nampak apa yang cikgu maksudkan alright tapi yang satu lagi yang kita kena tahu ialah sebab kita ada empat simbol ketaksamaan jadi kita kena tahu satu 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 persatu dulu bagaimana fungsi simbol itu dalam kita punya ketaksamaan linia. Ha, eh? So kalau kita perhatikan dekat sini, kita ada simbol lebih besar dan lebih kecil. Dia tidak ada simbol sama dengan dekat bawah simbol tersebut. Eh? Sebab kalau kita ada tanda sama dengan simbol sama dengan tu maknanya simbol ketaksamaan tu dia ada dua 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 fungsi. Fungsi pertama dia ialah dia menjadi lebih besar. Fungsi kedua dia ialah dia sama dengan. Tapi untuk simbol yang kamu nampak di skrin ini, dia hanyalah satu fungsi saja, Iaitu fungsi dia sama ada dia lebih besar atau dia lebih kecil. So, bagaiman, garis lurus yang bagaimana yang boleh mewakilkan ketaksamaan atau simbol yang lebih besar atau lebih kecil. Tadi kita dah tahu dah Lebih besar duduk kat atas cikgu Lebih kecil duduk kat bawah Itu rantau dia Sekarang kita nak cerita pasal garis lurus Y sama dengan MX tambah C tu Adakah titik-titik itu boleh berada Tadi cikgu cakap Dekat atas garis lurus tu ada titik-titik Yang memuaskan persamaan Y sama dengan MX tambah C Betul? Okay so kalau sekarang Kalau dia kata dia memuaskan Maknanya titik tu memang duduk atas garisan Eh, tapi kalau dia tak duduk atas garisan, dia hanya duduk dekat rantau saja. Maksud dia tidak duduk atas garisan ialah kita dah tahu titik yang duduk atas garisan sebab dia y sama dengan mx tambah c. Sekarang ini kalau kita gunakan simbol lebih besar saja tanpa ada sama dengan, eh, titik tersebut dia takkan duduk atas garisan ni titik-titik yang kita masukkan itu akan hanya duduk di rantau atas tanpa menyentuh garisan. Mana tak duduk pun atas ni. Jadi dia hanya memuaskan kawasan kawasan rantau di atas sahaja untuk memuaskan ketaksamaan ni. Dan titik-titik yang duduk di bawah garisan itu, eh, simbol dia adalah begini. Y kurang daripada MX tambah C. Maknanya nilai Y dia sentiasa kurang daripada nilai MX tambah C. Dan dia tidak akan duduk langsung dekat atas garisan ni Dan kerana dia tidak duduk langsung atas garisan ni Maknanya tak ada titik yang terlibat Tiada titik pada garisan yang terlibat dalam ketaksamaan yang kita bincangkan ini Maka garisan lurus itu Garis lurus itu kita tidak lukis dia sebagai garis padu Kita lukis dia sebagai garis putus-putus ha, eh, Ini penting Kena faham ni konsep ni. Ni dipanggil garis putus-putus. So konsep dia dekat dalam kita punya konteks perbincangan hari ni. Garis putus-putus itu memberi tahu kita bahawa tidak ada titik yang berada pada garisan tu. Titik-titik yang kita nak bincangkan tu nanti hanya berada di rantau atas ataupun di rantau bawah. Dia tak akan duduk atas garisan. Maka tugas kita ialah pastikan garisan itu adalah garis putus-putus, bukan garis padu. Okay. Kalau kita tengok kepada uh, simbol ketaksamaan yang seterusnya iaitu simbol lebih besar atau sama dengan dan kurang atau sama dengan bermaksud titik-titik boleh berada pada garisan dan juga pada rantau. Ha, kalau lebih besar sama dengan maknanya duduk atas titik eh sorry duduk atas garisan atau duduk pada rantau. Mana-manalah. lah. Ha, mana-mana. Maksudnya dia boleh ada dekat sini. Mana-mana atas garisan dan dia juga boleh berada di sebelah atas. Okay, itu memberi maksud untuk yang ini lebih besar eh untuk simbol lebih besar. Okey, ni. Alright. Ah, dan kalau kita cakap pasal titik-titik yang berada di sebelah bawah dengan simbol ketaksamaan dia kurang sama dengan, ah dia mungkin berada dia bukan mungkin, dia memang akan berada sama ada di atas titik-titik ini -titik berada pada titik-titik ni berada pada garisan ini dan juga berada pada rantau ini. So ini semua mewakili apa? y kurang sama dengan mx tambah tambah c. Okey. Alright. Cikgu rasa kalau kita buat contoh baru kita nampak apa yang Cikgu terangkan dari tadi. Sebab dengan contoh baru kita boleh jelaskan aa, di mana kedudukan garis lurus itu dan bagaimana garis lurus itu kita nak lukis. Adakah dia garis putus-putus atau dia garisan padu? Aa, kemudian aa, baru kita melorik. Eh? Okay, so sekarang ini soalan dia dia bagi pada graf di ruang jawapan lori rantau okey itu adalah arahan soalan eh lori rantau yang memuaskan ketiga-tiga ketaksamaan linear y lebih besar sama dengan x x lebih besar dari negatif 5 dan y kurang sama dengan 3 Okey, So kita ada tiga ketaksamaan ni Sebenarnya tiga ketaksamaan ni datang dari tiga persamaan eh, Datang dari tiga persamaan So apakah persamaannya? Okay. Persamaan ketaksamaan Y lebih besar sama dengan X datang dari Y sama dengan X Maknanya kita kena lorik nanti kawasan Y lebih besar sama dengan X Kemudian kita ada ketaksamaan X lebih besar dari negatif 5 dan satu lagi Y kurang sama dengan 3. So X lebih besar dari negatif 5 ni persamaan dia asal dia adalah X sama dengan negatif 5. Y kurang sama dengan 3 ni datang dari Y sama dengan 3. So kalau kita perhatikan kita cuma ada ha, eh? Kita cuma ada satu garis lurus je dia lukis Iaitu Y sama dengan X Mana garisan X sama dengan 5 Dan garisan Y sama dengan 3 Mana? Tak ada kan dalam gambar aja. So what we do sebelum kita melorik rantau Kita mesti dapatkan dua garisan tu dahulu Kita lukis kemudian baru kita lorik. Ha eh maknanya step kata soalan kata melorik tu bukanlah semudah kata okey pergi lorik, tidak. Dia mesti ada step pertama dia adakan dulu garisan-garisan yang mewakili ketaksamaan, ketaksamaan dalam soalan. Lepas tu baru kita cari rantau yang kita nak lorik. Okey. Jadi kalau kita perhatikan dekat sini, okey kita try eh kita uh, try lukis garisan-garisan ni. Okey, cuba perhatikan manakah garisan X sama dengan 5. Tadi kita dah kata dah kan, kalau X sama dengan 5, kita pilih mana-mana nilai dekat atas paksi X tu untuk kita buat satu garis mencancang. So, sekarang ini kita anggapkan satu kotak ni sebagai satu unit. So, kita tahu ini satu, dua, tiga, empat, ke kiri negatif satu, negatif dua, negatif tiga. Okey, X kita negatif lima, maknanya kita tulis sampai negatif lima. Ha, nampak? Okey. Selepas itu, kita buat satu garisan lurus. Ha, pada... Okey. Hmm. Pada X sama dengan negatif 5 tu Tetapi sebelum kita lukis Tadi kita dah setuju dah Berdasarkan kepada simbol ketasamaan Kita kena buat dia sebagai panduan Yang mana nak, nak lukis Garis lurus padu ke garis lurus putus-putus Jadi kalau kita perhatikan kat sini Tengok simbol dia Simbol dia ialah lebih besar saja, Tak ada tanda sama dengan Maka garisan X sama dengan negatif 5 tu kita akan lukis dia dengan satu garis lurus okay, maaf. Kena pakai pembaris lah sebenarnya eh. okay. hmm, Dia adalah garis putus-putus X sama dengan negatif 5 Kemudian dia kata dia nak garisan ah, Sorry uh, ketaksamaan linear y kurang sama dengan 3. Jadi garisan yang terlibat adalah y sama dengan 3. Maka kita cari dekat y ni dekat mana y sama dengan 3. Ni y sama dengan 1, ni y sama dengan 2, ini y sama dengan 3. Apa kita nak buat guys tu? Kita kena buat garis lurus sebab ini mewakili garis lurus. Tapi garis lurus ni adakah garis putus-putus atau garis padu? So kalau kita perhatikan simbol ketaksamaan kita dapati ada tanda sama dengan. Bila ada tanda, sama dengan otomatik garis lurus kita adalah satu garis padu. Jadi kita ambil pembaris kita lukis. Ah. Ha. Okay, yeah, sorry. Yang tadi ni adalah x sama dengan negatif 5. Yang ini adalah Y sama dengan 3. Are we done? No, not yet. Belum lagi. Eh, sebab soalan nak apa tadi? Lorek. Lorek rantau. Ha, so, kita baru dapat garis lurus. So, dia suruh kita lorek rantau. Ha, lorek rantau ni bolehlah ikut step yang cikgu ajar tadi. Iaitu kita tengok ketaksamaan yang pertama. Iaitu Y lebih besar sama dengan X. Kita ambil garisan ni. Okey, ni garisan ni. Y sama dengan X ni. Sebab dia lebih besar, kita kena tunjuk anak panah ke atas. Okey. So, bila kita dah tunjuk anak panah ke atas, kita dah tahu dah ada kawasan yang kita tak perlukan. Kat mana? Sini kita tak perlu. Eh. Lagi, sini tak perlu. Sini pun tak perlu. Dan sini pun kita tak perlu. Ha. Sebab nanti bila kita dah tandakan mana yang kita tak perlu, untuk ketasamaan yang seterusnya nanti, kerja kita akan jadi lebih senang. Ha, eh. Kita akan mula meminimaiskan kita punya anak panah tu. Kita akan kurangkan sikit demi sikit. Okey. So sekarang ini kita pergi pula kepada ketaksamaan yang kedua iaitu kita kena cari kawasan atau rantau X lebih besar daripada negatif 5. Lebih besar untuk garis mencancang mestilah duduk di sebelah kanan rantaunya. Jadi bila kita nak uh, buat anak panah, anak panah kena tunjuk ke sebelah kanan. Sebenarnya ni pun kena tunjuk kanan kan? Yang sini pun cikgu kena lukiskan anak panah ke kanan. Tapi nampak tak dah ada anak panah sini? Eh sorry, dah ada pangkah kat sini. So, apa saja yang dah pangkah dekat bawah garisan Y sama dengan S ni, kita dah tak payah lorik, kita tak, dah, tak payah letak anak panah lagi lah. So, cukup setakat tu je. Jadi, bila kita dapat anak panah yang baru ni, kita kena tahu mana yang kita, kawasan kita dah tak nak. Mana kawasan kita tak nak? Sini kita tak nak. Sini memang tak nak dah. Sini pun tak nak. Okay? Ha. Semua ni tak nak. Alright. Lepas itu, kita kena tengok ketaksamaan yang ketiga. Iaitu Y kurang sama dengan negatif 3. Mana garisan Y sama dengan 3? Yang ni kan? Okay, kurang bermaksud sebelah bawah. So, sebelah bawah kita akan lorik. Okay. Sepatutnya kita akan buat anak panah daripada sini. Turun, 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 turun sampai sini. Tapi nampak tak kawasan yang turun sebelah sini dah ada pangka merah. Sebelah sini pun dah ada pangka merah. So, kita tak payah uh, buat anak panah sini dan sini. Apa kita buat? Kita buat hanya di kawasan ini sahaja. So, dekat arah mana yang ada tiga anak panah yang mengadap antara satu sama lain? Dalam ni kan? Betul? Betul? Ha, jadi itulah kawasan ha, di mana rantau yang memuaskan, maknanya apa saja titik xy dekat dalam ni akan memuaskan ketiga-tiga ketaksamaan linear yang ada kat sini. Ha, koordinat dalam ni akan kita akan jumpa nanti. Eh okey kita ambil satulah kita test Uh, kalau kita rasa tak puas hati cikgu, apa cikgu cakap ni cikgu? Okey, kita test. Kita ambil satu titik sini. Apa koordinat ni? Negatif 2, 1. So, kita ambil negatif 2, 1 tu, kita test. Uh, negatif 2, 1. X ialah negatif 2, Y ialah 1. Adakah Y lebih besar sama dengan X? Ya, yeah. Y lebih besar. Kalau dia tak sama dengan pun, salah satu syarat dia dah penuhi dah satu lebih besar daripada okey daripada negatif 2 okey settle satu syarat maknanya dia memuaskan y titik yang ada kat dalam kawasan tu yang kita dah pilih tadi satu ni ni untuk uji saja eh ha, untuk memahamkan kamu bahawa apa yang dimaksudkan dengan uh, rantau yang memuaskan ketiga-tiga ketaksamaan tu Maksud memuaskan itu ialah kita kena pilih satu titik kat dalam rantau tu. Mana-mana titik tapi dalam rantau tu kita test. Kalau dia boleh masuk dalam ketiga-tiga ketaksamaan tu. Bermaksud betul lah rantau yang kita lorek tu. Ha, tu cara kita check jugalah. Alright. Kemudian ambil lagi uh, dengan titik yang sama kita test pada ketaksamaan kedua. Ketaksamaan kedua kita ialah X lebih besar dari negatif 5. X kita ialah negatif 2. Adakah negatif 2 lebih besar negatif 5? Ya, betul, lebih besar ha, Nampak tak? Ha, saya nak bagi kamu faham uh, Maksudnya mm, Kalau calon KBSM sebelum-sebelum uh, ni pengalaman saya lah eh, Bila kita ajar dia, kita tak terangkan secara detail macam ni Kita cuma ajar dia bagaimana dia nak melorik rasa rantau tu tetapi untuk kamu, calon KSSM, dia agak berbeza sedikit. Sebab ada masanya dia memang minta titik untuk dibuktikan bahawa titik itu berada dalam rantau tersebut. Ha, jadi inilah kaedah dia. Eh? Kemudian ambil Y, adakah dia kurang daripada 3? Ya, betul lah. Eh, kalau Y kurang daripada atau sama dengan 3 untuk kertas sama yang ketiga, bila kita ambil nilai 1 ni, adakah 1 kurang daripada 3? Ya, betul. Jadi ketiga-tiga syarat. Titik negatif 2, 1 memuaskan ketiga-tiga ketaksamaan linear. Dia puaskan Y lebih besar sama dengan X. Dia puaskan X lebih besar daripada negatif 5. Dia juga memuaskan Y kurang sama dengan 3. Apabila satu titik yang berada dalam rantau itu memuaskan ketiga-tiga ketaksamaan bermaksud rantau yang kita lori itu adalah rantau yang tepat. So bila kita dah jumpa rantau yang kita nak Apa kita buat? Kita buanglah semua rantau Semua anak panah tandaan yang kita tak nak Aha. And then what do we have? Kita cuma ada rantau yang tertinggal yang kita nak tu lah Lepas tu sebab soalan dia suruh lorik Maka janganlah lupa nak lorik Cikgu lorik dengan pen merah lah Tak nak Nanti ni kita Pakai purple Okay So kita lorik the whole area here. Eh, keseluruhan rantau tu. Maknanya mana-mana titik je yang kamu pilih dalam rantau tu, dia akan memuaskan ketiga-tiga kertas sama ni. Cara nak memuaskannya, ni, kaedah yang cikgu tunjuk ni. Jelas tak anak-anak? Eh, jadi cikgu harap sangat bahawa uh, soalan ini, mm, contoh ini dapat memberi kamu uh, pemahaman konsep sebenar. Ha, jangan hanya tahu melorik tapi tak tahu apa sebab kamu melorik. Ha, so cikgu dah bagi tahu dah tujuan kita melorik tadi ialah untuk menentukan titik-titik yang duduk dekat dalam rantau tu adakah dia betul-betul memuaskan ketiga-tiga ketersamaan yang diberi ni. Tak kisahlah nanti ada kan ada lagi ketersamaan ketersamaan lain. Ha, jadi kita tengok dari situ. Okey. So uh, kita pergi ke contoh yang seterusnya. Ini adalah contoh 4. Ha, dia lebih kurang sama cuma dia tak ada grid tapi still kita boleh lukis juga garis satu garis tambahan yang diperlukan. Ha, ini adalah salah satu contoh soalan SPM boleh keluar bahagian A boleh keluar bahagian B. Ha, eh? Jadi pada graf di ruang jawapan lorikkan rantau yang memuaskan ketiga-tiga ketasamaan Y kurang sama dengan 3X tambah 9 ada tak ketasamaan tu? Ada tak persamaan tu dulu kita cerita? Ada cikgu kat mana? Ha ni Y sama dengan 3X tambah 9 tu ada garis lurus dia Eh? Ha? Kemudian Y sama dengan X Ada Ha, Untuk ketaksamaan yang pertama Garis lurus dia ada Ni ketaksamaan, uh, ketaksamaan yang kedua Garis lurus dia pun ada Yang tak ada ialah Ketaksamaan yang ketiga ni tak ada garis lurus dia So mana kita nak cari? Kena cari Haa Ketasamaan yang ketiga merupakan Y uh, kurang dari sembilan. Maknanya dia datang dari persamaan Y sama dengan sembilan. So kat mana kita nak cari Y sama dengan sembilan? Dia mesti potong dekat sembilan pada paksi Y. So kalau kita perhatikan kat sini cikgu macam mana cikgu nak buat cikgu dia tak ada grid. Saya tak boleh saya tak boleh kira cikgu nombor 1 2 3 sampai 9 dekat sini. Macam mana saya nak kira cikgu? Okay, tak ada masalah. Eh, kalau kita perhatikan garisan lurus y sama dengan 3x tambah 9, kita akan nampak garisan lurus ini memotong pada paksi y di sini. Ini dipanggil pintasan Y. Pintasan Y dia ialah yang ni. Ha nampak tak? Okey. Ah bagus, ramai yang menjawab. Ya eh. cikgu nampak uh, kita ada uh, Nur Kadijah. Okey, selamat pagi cikgu. Selamat pagi. Ah, banyak Nur Kadijah. Garis padu, bagus. Jelas cikgu. Okey, Ainis Khairia belah bawah. Ya, betul. Eh, Nur Khadija. Kita ada juga Dura Isha Karim Semat. Ah, ha, jelas cikgu. Okey, bagus. Eh, ha. Cikgu memang nak bagi betul-betul faham konsep sebenar melorik rantau ke tak linear. Eh, Okey, so kalau kita perhatikan seterusnya. Uh, kita balik-balik pada soalan ni tadi Kita perlukan satu garisan Y sama dengan 9 Cikgu garisan tak ada grid Macam mana saya nak tentukan uh, 9 dekat mana cikgu Tak ada masalah Kita dah ada satu panduan Ada satu garisan Y sama dengan MX tambah C dekat sini Kita tahu persamaan garisan lurus kita ialah Y sama dengan MX tambah C C ini kita dah tahu dah dia merupakan pintasan Y. So pintasan Y lah satu eh, bila garis tu potong dekat paksi Y itu dipanggil pintasan Y. Jadi nilai dekat sini menunjukkan C ialah 9. Automatik kita tahu pintasan Y ni ialah 9. Dan kita kata garisan lurus Y sama dengan 9 mesti lalu dekat 9. Jadi what we do ialah kita ambil pembaris kita buat garisan dekat sini. Tapi ini adalah garisan Y sama dengan 9. Tapi cikgu dia punya uh, ketaksamaan kurang daripada 9. Cikgu buat tu garisan tu adalah garis padu. So sebenarnya kita kena buat garis apa? Betul ke yang cikgu buat ni? Siapa boleh komen? Ha. Betul ke cikgu buat? Okey. Sebenarnya kita kena apa? Buat garis putus putus. Ha, eh? So apa kita buat? Ambil pembaris eh? Pakai pembaris ya. Ha. Okay, saya punya sengit sikit ha, Tak pakai pembaris Patutnya dengan pembaris eh? Alright so Nampak tak? Kenapa cikgu buat garisan putus-putus ni? Ah, ha, Sebab simbol ketaksamaan dia tidak ada tanda sama de sama dengan. Ya? Eh? Maka setelah kita dapat garisan yang ketiga ni, kita kena sebenarnya tugasan belum siap lagi. Tugasan daripada soalan ni menyatakan kita perlu melorekkan rantau. So, rantau yang kita nak lorek ialah yang boleh masuk dalam tiga-tiga ketaksamaan ni. So kita start dengan ketaksamaan yang pertama Y kurang sama dengan 3X tambah 9 Kita pergi kita try balik guna apa tadi cikgu guna Guna anak pa Anak panah Anak panah kecil Okey, ini adalah garisan Y sama dengan 3X tambah 9 Kalau kawasan di bawah dia bermaksud semua kat sini kita buat dorikan eh sorry uh, anak panah ke bawah uh, bila kita dah buat anak panah macam tu kita mesti ada kawasan yang kita tak mau dah kat mana kawasan kita tak mau sini tak nak sini tak nak sini pun tak nak sini pun tak nak eh uh, sini semua tak nak okey kemudian kita pergi ke Ketasaman kedua Y lebih besar sama dengan X Okey ni, kawas, ni, ni garisan Y sama dengan X Lebih besar bermakna kita akan lorik di sebelah atas sini Jadi kita ambil anak panah kecil kita Kita start melorik Sorry kita start melukis anak panah Ni atas Dia sepatutnya kita boleh lorik sampai sebelah sini. Sini. Tapi nampak tak ada ada pangkar kat sini. Ha, so kita stop sampai kat situ je. Kita stop kat situ je. So bila kita stop dekat situ, kita perhatikan mana kawasan yang kita tak nak. Ni kawasan yang kita tak nak. Ni pun kita tak nak. Ni semua kita tak nak. Okay. Ini tadi pangkar tu tak nak. Kemudian ketiga Y kurang dari 9. Okay. Ni garisan Y sama dengan 9. Kurang maknanya sebelah bawah. So perhati eh Sebelah bawah dia sepatutnya kita akan buat anak panah Daripada sini sampai sini Sepanjang ni Tapi dari sini sampai sini dah ada pangkah So tak payah Dari sini sampai sini pun ada pangkah Jadi tak payah Jadi kita cuma buat daripada sini sampai sini Nampak tak? Ha, maka cikgu akan buat ke bawah Ertinya kawasan mana yang kita tak nak Ini kawasan yang kita tak nak Haa jadi bila dah dapat macam ni Apa kita buat uh, Kita padam lah mana yang kita tak nak Yang mana ada pangkal merah tu Kat situ dia punya hijau semua kita buang Termasuklah yang pangkar tu sekali kita hilangkan dia Banyak sangat tandaan nanti Tak boleh So apa yang tinggal? Ah ha, yang dekat kawasan tu je lah yang mana anak panah ketiga-tiga memandang antara satu sama lain tu ha, yang tu lah kawasan belorik yang kita nak rantau yang kita nak so barulah kita lorikkan ha. mesti lorik jangan tinggalkan anak panah kecil tu je kat dalam kalau kamu guna pensel kamu padam dulu pun tak apa anak panah tu nak tinggalkan pun boleh yang penting ada lorikkan macam yang cikgu buat yang akhir ni Kita lorik, lorik, lorik dan Lorik So tiga lah itulah jawapan kamu Boleh tak anak-anak? Dapat tak? Okay ha. Khadijah kata garis putus-putus betul Anis kata belah bawah, belah atas Yes, okay Maknanya sentiasa menjawab apa yang cikgu tanya Bagus eh Terima kasih Khadijah Dura Anis Yang bersama-sama cikgu Dalam tuition online percuma pada pagi ini Ha, yang pun dianjurkan oleh Majlis Datuk-Datuk Negeri Melaka Dengan kerjasama Jabatan Pendidikan Negeri Melaka Dan Pejabat Pendidikan Daerah Jasin ha, Bersama Cikgu Linda Kita pergi kepada contoh yang kelima Iaitu sistem Okey bagus Anis ha, Sistem ketersamaan linear dalam dua pemboleh ubah Okey So kita buat soalan 5A dulu ha, Ya Wafah selamat datang Uh, so kita nampak uh, berdasarkan raja di sebelah tentukan rantau yang memuaskan sistem ketaksamaan berikut. Bila dia sebut kata sistem ni dia dia biasanya dia adalah combination untuk beberapa ketaksamaan linear eh. So dia sebenarnya tak ada beza pun dengan yang sebelum ni tadi. Cuma biasanya kalau cerita pasal sistem ni dia akan cerita uh, dia akan lebih kepada penyelesaian masalah. Alright. So kita tengok uh, dia mudah saja sekali lagi kita bermain dengan anak panah eh? So kalau kita nak buat soalan A Dia kata Y lebih besar sama dengan 2X Okay nampak kan ni Y sama dengan 2X lebih besar maknanya kita akan buat dia sebelah A ah, Atas kita akan lorik Kita akan buat anak panah eh? bukan lorik Kita buat anak panah dulu Anak panah ke sebelah atas Otomatik kita dah tak nak dah apa-apa yang duduk sekat bawah So kita dah tahu dah B dengan C memang bukan jawapan. Ha. So jawapan ni sama ada A ataupun D. Kita tengok kertas sama yang kedua Y kurang sama dengan 6. Okey ini adalah Y sama dengan 6. Maknanya kurang adalah duduk di bawah. Ertinya anak panah kita akan dibuatkan ke bawah. So terus kita oh sorry. Kawasan yang kita pangkal jangan ambil. Maaf. Ha. Kita dah pangkal kan? Tak payahlah tulis lagi. Walaupun Y kurang daripada 6 semua duduk kat bawah ni tapi dah pangkal tak payah buat apa-apa anak panah lagi. Kemudian uh, dengan itu kita akan pangkal kawasan atas ni. Jadi jawapan kita ialah D. Eh D. Eh, itu adalah eh, rantau yang memuaskan ketaksamaan Y lebih besar sama dengan 2X tetapi kurang dan sama dengan 6. Boleh? Okey. So kalau kita tengok contoh yang seterusnya berdasarkan rajah sama juga tapi kita nak buat soalan B. So macam mana? Okey, kita pergi lagi sekali anak panah. Okey, bagus Zura dapat eh kawasan D. Ah, ha, cuba buat tengok uh, kawasan uh, soalan nombor 5B ni. Y lebih besar sama dengan 2x. Okey, lebih besar sekali lagi dekat sebelah atas. Jadi cikgu akan buat anak panah ke atas. Oh. So kita akan reject yang kita tak nak. Sekali lagi B dengan C kita tak nak. Sebab dia duduk dekat bawah. Kemudian Y tu lebih besar sama dengan 6. Maknanya kita akan lorik di sebelah atas Y ni. Eh, di sebelah atas Y sama dengan 6. Tapi kita dah ada pangkal kat sini. So kita akan lorik sebelah sini saja. Maka, maka, kita punya uh, anak panah akan tunjuk ke atas. Kita tak akan buat anak panah di sebelah sini sebab dah ada pangkah. Ha eh. So, kat mana kawasan kita nak pangkah lagi? Sebab dia sebelah atas kita akan pangkah yang ni juga. Maka jawapan akhir kita ialah A. Soalan B jawapannya A. Ada orang dah cuba tak? Hmm, Durah cuba. Wafa. Okey. Kemudian, soalan C. Soalan ni cikgu petik dari buku teks eh. Uh, tapi kadang-kadang pelajar tak nampak uh, macam mana nak buat dia. So cara yang paling mudah ialah dengan kaedah cikgu menunjukkan anak pa ha? anak panah. Anak panah kecil, anak panah uh, kecil dan juga tanda tanda pangkah. Uh, jadi dalam perpisahan kamu akan buat begitu juga. Eh? Alright. So uh, kita tengok lagi. Okey, soalan C adalah uh, Y kurang sama dengan 2X Ertinya anak panah kamu semua akan ke bawah Otomatik buat apa nak? Pangkah yang dekat atas Maknanya A dengan D memang tak akan termasuk dah Tapi sekarang B dengan C saja. Tengok pula kertas sama angka 2 Y kurang sama dengan 6 Kurang duduk dekat mana nak? Dekat sebelah bawah Okay Ya bagus Kak dapat A Itu jawapan yang tadi kan Okay so turun So, otomatik kita akan pangkah siapa? Kita akan pangkah B. Maka the answer is C. Ha. As simple as that. Gunakan kuasa anak panah tu dengan kuasa pangkah tu. Ya, bagus. Dura dapat C. Betul. Ha. Dura mencubalah maksudnya. Thank you very much. Right. Kemudian kita pergi ke D. Akhir sekali. Ha. Sama juga kaedah. Cikgu ni sebenarnya nak memahirkan kamu Nak buat pangkah dengan uh, Nak buat uh, anak panah kecil dan pangkah ni Supaya kamu tahu kawasan mana yang kita perlukan Konsep yang menentu Titik itu tadi cikgu dah terangkan habis dah tadi Okey. Maka um, Kalau Y kurang sama dengan 2X Sekali lagi dekat bawah Dan kita akan apa Pangkah yang tanah. Alright Okey, Khadijah pun jawab C. Okey, bagus Khadijah juga mencuba untuk soalan yang sebelum tadi eh. Kemudian kita kata Y lebih besar daripada 6. Kita takkan tanda uh, kita tahu Y sama dengan 6 yang ni. Kawasan Y lebih besar sama dengan 6 dekat sebelah atas. Tapi sini dah ada pangkal merah. Jangan buat apa-apa lagi anak panah kat sini. Kita terus pergi di sini saja. So bila dah dapat yang tu kita tahu dah yang bawah ni kita takkan ambil. Maka jawapan kita ialah apa? B. Ha. Ada anak-anak yang cuba tak? Okey bagus Khadijah dapat B. Serentak dengan cikgu bagi jawapan. Maknanya Khadijah mencuba. Thank you very much. Betul. Bagus Khadijah. Alright. Khadijah ni selesai ikut setiap kali kelas lah. Eh? Uh, Tahniah lah. Eh? Khadijah dari sekolah mana? Oh okey bagus. Aha. Lebih selamat lah sebab duduk rumah Zaman pandemik ni banyak ya. orang nak duduk rumah kan Okey, Anis pun dapat B Bagus Okey, bagus ha, Eh, so kalau ikuti semua kita punya tuition online insyaAllah lah boleh berjaya Adakah akan calon SPM tahun ni juga atau bagaimana Atau pelajar tingkatan tempat ha, eh, Kalau Kak boleh bagi tahu uh, Kita boleh ni lah maknanya boleh follow up lah nanti kan ha kalau calon tingkatan 4 pun tak ada masalah kalau calon SPM pun okey sebab SPM pun masuk tajuk tingkatan 4 kalau tingkatan 4 mana ini benda baru bagi kamu tetapi cikgu dah cuba terangkan sehabis ringkas sebab buku teks memang agak complicated sedikit tapi dia is about the same thing konsep tu yang paling penting sekali math is about concept kalau kita faham konsep semua soalan kita dapat selesaikan dengan dengan mudah eh alright so kita pergi ke contoh yang keenam Hmm? Ha, ting ni, ni satu dua lagi contoh kemudian kita selesailah ha, uh, untuk hari ini. So lorikkan. Uh, Okey, Khadijah lah calon sal SPM tahun ni form 5. Okey, bagus. Semua um, 17 tahun. Okey, eh? Ha, bagus. Uh, jadi ikutilah insyaAllah. Kita akan uh, cikgu untuk subjek math. Cikgu akan um, cuba cover uh, keseluruhan tingkatan 4 dan 5. Yang tingkatan 4 punya dah I think dah ada 9 slot. Maknanya ke 9 tajuk kita dah cover jadi anak-anak uh, bolehlah ulang-ulang uh, tengok saya rasa bukan subjek saya saja untuk subjek lain pun semua dah banyak tajuk kita dah buat program ni daripada awal tahun lagi uh, jadi uh, kalau anak-anak konsisten uh, ikut yang live dan juga ulang-ulang tengok video-video yang ada di channel tuition online percuma tu uh, insya-Allah Uh, sesiapa sahaja pun boleh berjaya eh? sebab apa penyampai-penyampai uh, guru-guru -penyampai, uh, dalam program ini semua, eh, semua penyampai dalam program ini adalah guru-guru di sekolah uh, Kebanyakannya adalah guru-guru yang berpengalaman uh, Jadi insyaAllah kita akan cuba berkongsi uh, sebaik mungkin eh, apa yang uh, ada pada kami untuk uh, dan memudahkan apa yang ada, silibus yang ada sekarang untuk anak-anak didik yang akan menghadapi SPM pada tahun ini. So, jangan risau sangatlah. Okey, so tengok contoh 6 lorik rantau yang memuaskan sistem ketasamaan linea uh, diberikan. Uh, sama juga uh, kita punya uh, senjata ialah anak panah kecil tadi kan. Okey, so anak panah kecil kita kalau Y lebih besar sama dengan 2X tolak 4, kita akan tunjuk sebelah atas. dan kita akan pangkah kawasan yang kita tak nak alright kemudian ketasamaan kedua kita adalah X lebih besar sama dengan kosong ok ingat eh paksi Y bersamaan dengan X sama dengan kosong paksi X bersamaan dengan Y sama dengan kosong ah ha, Ingat yang tu saja. Kenapa? Sebab paksi Y ini mencancang, mestilah dia lalu dekat X sama dengan kosong. Paksi X ini dia mengufuk, dia mesti lalu dekat Y sama dengan kosong. That's why persamaan dia jadi macam ni. Alright, so untuk cerita X lebih besar sama dengan kosong ni, kita kena ambil paksi Y, kita buat anak panah kecil. Dia sepatutnya sampai ke bawah ni, sampai bawah ni. Tapi kan dah pangkar ni, so jangan teruskan. Sampai situ je kita lukis. Panah-anak panah. So mana yang kita tak nak? Kita pangkar. Sini kita tak nak. Alright. Dan akhir sekali Y kurang sama dengan kosong. Ini adalah Y sama dengan kosong. Kurang maksudnya di bawah. Anak panah kecil kita kat bawah. Tapi kita takkan. Okay dia ni Y sama dengan kosong. Ha, kurang maknanya seluruh kawasan ni. Ah, ha, tetapi kita dah pangkal dua tempat So tak payah ambil peduli yang pangkal lagi lah Kita just fokus pada yang tak ada pangkal sini saja. Ha. So otomatik kita tahu yang atas ni kita tak perlukan. Dan kalau kita perhatikan, okey sekarang kita cuba buang semua yang kita tak nak tadi. Yang pangkal tu kita tak nak. Ha. Anak panah yang ada tanda pangkal tu pun kita tak nak. So we are left with apa? Yang ada kawasan yang ada tiga anak panah kecil memandang antara satu sama lain menghadap antara satu sama lain itulah kawasan yang kita nak itulah kawasan yang kita kena lo lori aha right so sama juga again and again ha, y kurang sama dengan 2x tambah 2 per 3x tambah 4 so semua dekat bawah Otomatik tak mau yang atas mm -hmm. Kemudian Teruskan dengan anak panah uh, X kurang daripada 3 Bermaksud okay, Dia sepatutnya daripada atas sampai bawah ni Semua kurang dari 3 Tapi kenapa kita tak nak yang atas tu Sebab dia ada pangkar so, Kita just buat anak panah yang ke bawah je So apa kita nak buat dengan kawasan yang Sebelah kiri tu Eh, sebelah kanan tu kita tak nak. So, semua ni tak nak. Alright. Kemudian kita nak X lebih besar sama dengan kosong. Okay, bagus. Belah atas, belah kanan, belah bawah. Ya, yeah, betul. Alright. Uh, yang ni kan, belah. Okay, yang ni. Y. Yeah, X sama dengan kosong okay, ni X sama dengan kosong Kalau dia lebih besar Atas ni kita tak perlu Sebab dah ada pangkal Kita ambil yang sebelah sini saja. So once kita dah ambil yang sebelah sini Kita dah tak more dah yang ni So kita dah tak more yang tu then, then kalau dekat kawasan Y sama dengan kosong ni Dia kata lebih besar Maknanya semua yang dekat sebelah atas Tapi ni dua tempat dah pangkal Jadi kita akan ambil yang kat tengah ni saja. Ha, itu kaedah yang enak eh Memudahkan awak Okay, ni semualah. Alright, so apa kita buat? Kita akan padam semua kawasan yang kita tak nak. Mesti padam eh? Kita tak boleh ada banyak sangat tanda kan? Ini sebab kita nak bantu kita jawab je. Ha, dan apa sebenar kena padam semua tu. Yang tinggalkan yang kita nak je. So kita tinggalkan di mana keempat-empat anak panah menghadap antara satu sama lain. Di situlah kawasan yang kita perlu lorikkan. Boleh tak anak-anak? Okey. Okey. Bagaimana dengan soalan objektif? Kalau kita jumpa tajuk ini dalam soalan objektif. Uh, ada dua soalan yang cikgu nak bincang hari ini. Okey. Kita ada dua tiga minit lagi. Boleh tak siapa-siapa baca dan tengok. Cikgu baca. Kamu baca juga dan tengok uh, apa jawapan yang sesuai. Nyatakan sistem ketaksamaan linear yang mentakrifkan rantau berlorik dalam raja dua. Okey, dalam raja tu dia cuma beri garisan lurus, dia beri persamaan garis lurus, dia beri kawasan berlorik, dia nak kita tentukan simbol ketaksamaan apa kita nak guna untuk setiap persamaan garis lurus tersebut. Okey? Yang boleh mewakili rantau yang berlorik tu. Ha, kalau tadi kita kita ha, ada garis lurus, kita lorik. Sekarang dia dah bagi garis lurus, dia dah bagi lorik kan. Kita lah kena tentukan kertas samaan yang mana. Tadi dia dah bagi dah kertas samaan. Sekarang ni kita kena cari kertas samaan tu. Ha, macam mana kita nak buat? So kalau kita perhatikan Y sama dengan 2X tambah eh, tolak 2, dia lorik kat sebelah bawah kan? Ha, -ha. Jadi kita nak pilih yang mana? Dia Dan garisannya adalah garis padu. Maka ha, kebetulan ha, kalau kita tengok jawapan a b c d semua ada tanda sama dengan okey so kita tak boleh ah uh, uh, fikir pasal uh, simbol sekarang kita tengok bawah ke atas rantau bawah ke atas kalau dia lorik di di rantau yang sebelah bawah okey kalau kita perhatikan ini ni sebenarnya dia dekat sebelah bawah kan so kalau dia dekat sebelah bawah yang mana yang kita nak reject dulu jawapan mana kita nak reject jawapan d kita tak nak sebab dia lebih besar betul sebab dia ni lebih uh, rendah sebelah bawah ok sekarang kita tengok garis yang ke -2. y sama dengan 5 tolak x y sama dengan 5 tolak x garisan putus-putus lorekan pun sebelah bawah kalau sebelah bawah mesti lebih kecil dan tak boleh ada tanda sama dengan otomatik jawapan B ni kalau awak perhatikan dia ada sama dengan kat sini so kita tak nak yang ni so ini pun bukan jawapan nak lah, eh Ah, ha. So, pilihan jawapan kita dah sikit. Bila pilihan jawapan kita dah sikit, kita dah boleh agak dah sebenarnya. Eh? Okay, kita try lagi satu iaitu garisan yang uh, melintang yang melalui Y sama dengan negatif 2. So, ini adalah garisan Y sama dengan negatif 2. Dan garisan melintang ini dilorekkan di sebelah atas kawasannya. Uh, dan dia... Uh, uh, Okey. Tadi kita kata okey y lebih uh, kurang daripada 5 tolak x. Jadi yang ini y lebih besar dari 5 tolak x. Yang ini pun kita reject. So sebenarnya jawapan kita adalah C. Ha, sebab satu dia lorik sebelah atas. Dia mesti lebih besar dan ada tanda sama dengan. Eh, ini. ini kurang dan garis putus-putus Jadi kita kena pilih yang ni Kita tak boleh ambil yang ni Faham maksud cikgu tak? Okey jawapan ni adalah C Dan uh, sebuah kilang uh, Ni soalan lain eh Mengilang P Buah televisyen P ialah bilangan televisyen lah Berapa buah Q buah ketua setiap hari Syarat pengilangan adalah bahawa Hasil tambah televisyen dan ketua Melebihi 10,000 buah Okey Khadijah jawab C Betul Betul Bagus Haa uh. Dan bilangan televisyen mesti sekurang-kurangnya sama dengan bilangan uh, ketua. Antara berikut, ketaksamaan linear yang manakah selain daripada X lebih besar dari kosong dan Y lebih besar dari kosong memuaskan pengilangan kilang tersebut. Okay, dia kata P buah televisyen dengan Q buah ketua setiap hari. Maknanya itu jumlah lah. P, okay, kita nak buat kat mana? Okay, sini. P kita tambah dengan Q. Eh? Okay, kita baca betul-betul dia punya ayat ni. Dia cakap apa? Uh, hasil tambah dia melebihi 10,000. Melebihi 10,000. Tanda lebih besar lah kan? Okey. Mm -hmm. Okey. So mana yang kita tak tak nak ambil jawapan ni. Eh? Ha, kita selalu slim down the the choices of the answers. Maknanya kita akan kurangkan bilangan uh, jawapan tu untuk kita menuju kepada jawapan. Nah ha, selalu itu teknik untuk kita menjawab soalan objektif eh. Okey, so sekarang ni dia mesti melebihi. Melebihi maknanya lebih besar daripada lah. Yang mana simbol kurang daripada kita reject. Ini kita reject, ini kita reject. So kita dah tinggal dua saja pilihan. Lepas tu uh, yang seronoknya dia tulis itu P tolak Q dengan P tambah Q. Tadi dia sebut hasil tambah televisyen dan ketua. So automatic P tolak Q tu pun kita tak nak. Yes, Anis, very good. Jawapan dia A. Sebenarnya ikutkan tak baca sampai ke bawah pun tak apa. Eh, okey, kita terus saja pergi ke ke, at, jawapannya iaitu A Okay, so cikgu rasa uh, itu sahaja yang cikgu nak kongsi pada hari ini terima kasih atas uh, penglibatan aktif uh, daripada anak-anak uh, murid yang cikgu dah sebutkan nama tadi, diharapkan minggu depan kita akan ada ramai lagi yang uh, join kita punya kelas uh, jadi cikgu rasa cikgu kena undur diri dulu. Terima kasih sebab bersama dengan cikgu Linda dan kita akan berjumpa lagi di lain masa dalam channel Tuition Online Percuma. Uh, itu sahaja. Terima kasih. Assalamualaikum.